lupa like, subscribe dan share. Hashtag Pasir Wafaat. Kalau <laughs> kita flashback balik ayat yang terakhir. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan tentang yas aluna kamadha yunfiqun. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan kepada nabi engkau mereka bertanya kepada engkau. Ke mana untuk apa? Bagaimana untuk membelanjakan harta mereka? Maka Allah Subhanahu wa ta'ala perintahkan qul katakanlah wahai Muhammad ma anfaqtum min khairin falil wal aqrabina wal yatama wal masakin ma anfaqtum tidaklah kalian membelanjakan harta kalian min khairin daripada bentuk kebaikan itu falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin yang pertamanya kepada kedua orang tua dan kemudian akrabin adik-beradik keluarga yang akrab kaum kerabat saudara mara, akrabin, waliyatama kepada anak-anak yatim, wal masyakin, dan juga kepada orang-orang miskin. Inilah dia keutamaan keutamaan untuk kita mengeluarkan harta kita, yang ini berinfak. Dalam ayat 216, Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan semula. Sebelum ni kita dah lalu ayat-ayat berkenaan dengan tuntutan jihad. Dan kemudian Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan tentang infak. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan semula tentang al-qital, peperangan, memerangi, jihad. Uh, ingat lagi bagaimana saya membawakan perkataan al-Umar uh, bin Al-Khattab radhiyallahu an ketika di penghujung peperangan Uhud di mana Abu Sufyan bin Harb yang mengepalai tentera Quraisy ketika itu radhiyallahu an sebelum Islamnya beliau Beliau menjerit ke arah muslimin yang berada di lereng Bukit Uhud. Kata beliau, kalau betul uh, Muhammad kalian telah mati, Nabi kalian telah mati. Uh, Abu Bakar telah mati. Aina Ibn Abi Qabsah. Mana dia anak yang dibesarkan oleh Abi Qabsah? Abu Qabsah ni adalah suami kepada Halimah bintu Abu Ha, uh, Kenal tak Halimah bintu Abu Zu'ib? mungkin tak kenal tapi kalau saya sebut Halimah As-Sa'diyah itulah dia nama sebenarnya Halimah binti Abu Zuaib Halimah As-Sa'diyah ibu susuan Nabi suaminya Abu Kabsah wa aina ibn Abi Quhafah dan mana pula anak Abu Quhafah Abu Quhafah ni nama sebenarnya Uthman anaknya bernama Abdullah siapakah dia Abdullah itulah dia nama sebenar Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an namanya Abdullah ibn Uthman aina ibn Abi Kabsah wa aina ibn Abi Quhafah wa'ina Wa Umar Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika tu melarang daripada mana-mana sahabat untuk ber untuk uh, bersuara kerana keadaan muslimin ketika tu masih lagi tak steady baru nak berkumpul baru nak gather to gather balik dalam keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam teruk dibelasah oleh Abdullah bin Abi Qamiah kemudian kata Abu Sufyan bin Harb radhiyallahu an sebelum Islamnya beliau ketika itu Beliau menyebut Ulu Hubal. Maha tingginya Berhala Hubal. Orang Quraisy di Makkah mereka mengagung-agungkan, memuja dan menyembah Berhala Hubal. Sedangkan mereka berselisih dengan orang-orang di Taif kerana orang Taif mereka membesarkan Berhala Lata, Allat. Mungkin tuan-tuan pernah dengar nama ni. Dan ini adalah berhala-berhala yang uh, kalau di Makkah itu dibawakan daripada uh, Syam berhala itu dan kemudian berhala-berhala yang ada di Makkah ini juga adalah berhala-berhala yang dikumpulkan ditemui semula daripada zaman Nabi Nuh alaihi salatu wasalam ketika mana zaman Nabi Nuh alaihi salatu wasalam manusia menyembah lima orang uh, saleh siapa tahu lima tu tuan-tuan boleh boleh google uh, tak penting pun untuk ingat wadan wala suwan wala yaguth wala yauq wa nasra Lima berhala ini dibawa dan dikumpulkan di sekitar Makkah termasuklah di Taif. Orang-orang Makkah, musyrikin Makkah mereka mengangkat, memuja dan menyembah berhala Hubal. Maka ketika itu Abu Sufyan menyebutkan "A'lu Hubal". Maha tingginya Hubal. Umar ketika itu melihat kepada keadaan semuanya dah terkawal. Maka Umar bangun dan menjawab, "Muhammad ada bersama kami, masih hidup." Abu Bakar juga ada dengan aku dan aku adalah Umar dan yang sedang berbicara sekarang adalah Umar a'la Allah azza wa jal maha tinggi Allah yang memiliki kemuliaan dan juga keagungan kata Abu Sufyan yang ini part yang menarik Abu Sufyan kata kalau orang lain yang cakap mungkin aku tak percaya maksudnya kalaulah orang lain yang cakap Muhammad masih hidup Abu Bakar masih hidup Aku mungkin tak percaya. Tapi kalau Umar yang cakap, aku tahu. Memang betul Muhammad dan juga Abu Bakar masih hidup. Kata Umar bin Khattab radhiyallahu an. Ini yang saya nak kaitkan. Jauh juga kita cerita kan. Jauh juga nak nak kaitkan dengan perkataan qital tadi. Inna mautakum fin nar wa qatlana fil jannah. Sesungguhnya maut kalian, kalian mati masuk neraka. Dan jihad kami masuk syurga. Umar tidak menyebutkan ianya sebagai kematian tetapi ianya adalah sebagai jihad. Bahkan kita dah lalu ayat tu kata Allah Subhanahu wa taala wala taqulu liman fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Jangan kalian katakan orang-orang yang mati di jalan Allah itu sebagai amwat sebagai orang sebagai mayat sama macam yang lain bal ahya bahkan mereka hidup inda rabbihim di sisi tuhan mereka mereka itu ada kehidupan yang special selepas kematian mereka baik Allah Subhanahu wa taala sebutkan kutiba alaikumul qitalu wa huwa lakum diwajibkan ke atas kalian untuk berperang walaupun dalam keadaan kalian tidak menyukainya ini konteks bila ni ah tuan-tuan jangan salah faham dulu. Jangan ingat peperangan punya kewajipan tu berterusan sepanjang hari. Tidak. Ini konteks ketika itu. Yang ini ayat ini masih lagi berkisarkan tentang peperangan yang Allah Subhanahu Wa Taala mula membukanya selepas hijrah. Ruang-ruang bibit-bibit peperangan selepas daripada hijrah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana berhijrah ke Madinah diangkat sebagai pemimpin agama sekaligus memimpin manusia yang berpusat di Madinah maka berlakulah wasiqatul Madinah piagam Madinah yang mana termaterai perjanjian demi perjanjian dengan orang-orang Yahudi yang berada di sekitar Madinah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutuskan beberapa kumpulan yang dinamakan sebagai sariah ada satu sariah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam utuskan dan Nabi letakkan di satu tempat dan berlaku sesuatu di sana dan kita akan lalu ayat ni Wa asaa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum boleh jadi benda yang kalian tak suka itu adalah perkara yang baik untuk kalian wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum dan boleh jadi juga benda yang kalian suka tu adalah benda yang tak baik untuk kalian macam mana kita nak tahu benda yang kita suka ni baik untuk kita ke tidak dan macam mana pula kita nak tahu benda yang kita tak suka tu sebenarnya baik untuk kita? How do we know? Allah Subhanahu wa taala jawab dalam ayat ini. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ta Dan Allah lah Tuhan yang Maha mengetahui sedangkan kalian tidak mengetahui. Sebab tu kita sentiasa membacakan sekurang-kurangnya 17 kali dalam sehari kita, dalam setiap rakaat kita, eh dinas saratal mustaqim. Ya Allah tunjukkanlah kami jalan yang benar. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mengajarkan beberapa version doa antaranya Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah tunjukkanlah kami kepada kami kebenaran dan rezekikan kami untuk mengikutinya. Tunjukkan kepada kami kebatilan dan rezekikan kami untuk menjauhinya. Dalam keadaan kita tak tahu apa yang ada di tangan kita ini baik untuk kita ataupun tidak maka mintalah dengan Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala telah pun lebih awal menjawabnya wallahu ya'lamu ya wa antum la ta'lamun ta sesungguhnya Allah lah yang maha mengetahui dan kalian tidak mengetahuinya abu ulaka bi'matika alayya wa abu ابوء لك بنعمتك علي وابوء